segmen Pintu Rezeki TV 9, penyusutan gaji susulan pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan pada tahun 2020 membuka peluang baru kepada seorang kerani. Kemahiran membuat ketupat palas yang dijadikan perniagaan sampingan mula diperluas. Segmen Pintu Rezeki kali ini melihat kesungguhan Wardina Cik Halim yang mula menuai hasil daripada perniagaan ketupat palasnya itu. Wardina mula menjalankan perniagaan ketupat palas secara sampingan dan mengikut permintaan pada tahun 2010 dengan hanya satu jenis ketupat palas. Sedekat mengasah bakat mencuba pelbagai resipi, beliau kini mengeluarkan 4 variasi termasuk ketupat palas pulut hitam. Perniagaannya yang tertumpu kepada penduduk setempat di Langkawi mula mendapat permintaan tinggi sehingga lebih 300 kilogram menjelang sambutan Hari Raya Aidilfitri tahun yang sama. Tapi bila start saya buka order untuk raya tu, regular customer saya masuk order, tapi selalu depa akan order 4-5 kilo sebab family akan main makan apa semua, tapi PKP tak boleh ni. Depa order 2 kilo. Lepas tu saya dah rasa macam down sikit dah masa awal tu. Bila dah pertengahan bulan puasa tu, ramai orang yang WhatsApp. Kiranya ramai tu orang yang bukan regular customer. Tapi depa ambil 1 kilo, 2 kilo, tapi kuantiti yang ramai. Bila start daripada tu lah, 2 minggu puasa tu lah, start masuk order orang-orang yang bukan regular customer saya. Kiranya kebanyakan pekerja yang daripada luar yang tak boleh balik kampung, yang terpaksa duduk kat sini, depa tu yang order. Permintaan selepas musim perayaan juga masih tinggi bagi kesemua 4 variasi ketupat palas pulut biasa, pulut hitam, jagung serta kacang, dan turut dijual bersama rendang dan serunding. Bagi mengekalkan kualiti, Wardina membuka tempahan 2 kali sebulan. Hasilnya, ketupat palas Wardina mula mendapat permintaan daripada penduduk dari luar Langkawi. Berikutnya, Wardina merancang membuka sebuah kilang memproses ketupat palas dengan teknologi terkini. Sekarang ni saya fokus saya tu sebab saya ada masuk satu kursus. Kursus tu retort nama dia. Retort ni dia benda tu boleh ketupat ni tahan lama tanpa guna bahan pengawet. Maksudnya saya dah test dah dekat kursus tu. Dia paling ni pun dalam rasanya dalam 3 ataupun 4 hari. Kalau 3 ataupun 4 hari tu ada masalah untuk saya nak post. Sebab kalau post keluar daripada Langkawi, ambil masa 2 ataupun 3 hari akan sampai kat customer. Perancangan saya tu, saya nak beli mesin retort tu lah. Wardina yang sebelum ini hanya dibantu suami sudah menambah seorang pekerja susulan penambahan permintaan. Pintu Rezeki TV 9.